So, I invited my best friend, Guts, to become my unpaid cameraman, but... Ada ni buat tu shit! Ini cameraman tak berbayar ada tu. Kawaii! Kau nak cakap apa? Dia cakap, mereka macam bala. Ya, aku patut dah kau orang. Bukan dia nak kaya. Ganyu poster. Oh shit. Hey, what's that? There's a Mr. Worldwide. Wait. Okay, shit, Mr. Worldwide. Aku tak buat lagi lah minggu ni punya bos. Kau tunggu.